Nem be, hero ni mata ni be. Hero ni man? Ala pongar apa tuh laure? Kenapa laure pongar bang kilem gitu sih lah ini? Hau le teh kuisin nabe, teh kuisin nabe ni. Nem be, laure ni cawe birah tu sabi. Lulu, lulu. Hinggalah sabi. Cium. Tore me, sapad hin. Mana ingin lah? Naa ingin laure ni cawe game ini mati ali. Apa? Saparo, sekarang tung sana mi. Oh, lu hekin lah. Topi si. Hei, lu pergi. Isu, sudah pada. Tak baru. Ayeh. Kibran bika. Taramai. Ayah. Kami serang membi. Sudah pada taramai. Ayeh. Sudah pada nahu. Sudah pada. Gak kisah ni kena apa? Allah pun gak dapat tahu lah ori. Taramai! Tembukai! Tembukai! Kami serang deh. Tanggi jom semua enci, ha? Oke, enci mo. Kantari galina. Saya berhenti. Tanggi jom semua. Masih orang deh. Laurel teru. Siapa imah?